Silakan uh, Yang Berhormat Tuan Muhammad Bakhtia bin Wancik untuk soalan seterusnya. Terima kasih, Yang Di-Pertua. Udang Galah, Udang Lipan. Soalan saya nombor 8. Silakan uh, Yang Berhormat Timbalan Menteri. Ya, Terima kasih, Tuan Di-Pertua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih YB Balik Pulau di atas kepekaan terhadap golongan OKU. Tuan Yang bagi memastikan golongan OKU dalam perkhidmatan urutan dan reksologi bersedia sepenuhnya untuk memuliakan perniagaan masing-masing dalam bidang perkhidmatan urutan dan reksologi dengan kadar segera, JKM telah membantu pihak NCBM iaitu Badan Gabungan Pertubuhan Bukan NGO, OKU Penglihatan untuk menyediakan draf seda SOP pembukaan perkhidmatan urut dan reksologi kendalian juru urut kurang upaya kelihatan dalam fasa PKP. Walaupun kementerian tidak menyediakan bantuan yang khusus kepada golongan OKU penglihatan yang bekerja, kementerian telah menyediakan allowance pekerja cacat EPC sebanyak RM400 sebulan di mana golongan OKU penglihatan yang terlibat dengan perkhidmatan urut dan repsologi ini dan mempunyai pendapatan di bawah RM1,200 layak Dipertimbangkan untuk mendapat elaun EPC ini. Begitu juga selain daripada bantuan bakul makanan yang disediakan, kerajaan telah memperkenalkan insentif khusus berbentuk bantuan khas melalui pelan penjana semula ekonomi negara Penjana yang turut memberikan fokus kepada OKU di mana sebanyak RM300 diberi kepada penerima bantuan di bawah skim bantuan kewangan bulanan OKU iaitu elaun pekerja cacat EPC bantuan kurang upaya tidak berhaya bekerja dan bantuan penjagaan OKU Telanta ataupun pesakit kronik Telanta dan bantuan ini memberi manfaat kepada 190,000 OKU sehingga 5 Ogos 2020 bagi fasa 1 seramai 185,770 orang ataupun 97% telah menerima bantuan khas ini dengan jumlah peruntukan yang disalurkan sebanyak RM 55.7 juta. JKM kini sedang memproses bagi pembayaran fasa 2 kepada seramai 4230 penerima baru bagi bulan Jun, Julai dan Ogos 2020 dengan peruntukan sebanyak 1.3 juta. Bayaran akan diterima selewat-lewatnya pada 31 Ogos 2020. Kerajaan juga telah memperkenakan insentif penjana kerjaya Hayat Malaysia di bawah kategori insentif pengambilan pekerja yang menggajikan pencari kerja tempatan di kalangan golongan mudah terjejas termasuk OKU dan peserta program Return to Work, uh, Perkeso. Melalui insentif ini, bayaran RM1,000 dibayar kepada majikan sekiranya mereka mengambil OKU bekerja dan menepati syarat-syarat permohonan yang telah ditetapkan. Terima kasih. Silakan uh, Yang memuat Tuan Mohd. Bakhtiak. Okay. Uh, terima kasih uh, atas jawapan daripada timbalan menteri tadi uh, the, pada Jun 2019 mengikut uh, statistik Jabatan Kebajikan Masyarakat uh, menyatakan bahawa terdapat seramai 550,000 uh, OKU yang berdaftar dengan uh, jabatan dan kebanyakan mereka ini uh, datang daripada golongan B40 550,000 ini bersamaan dengan 2% daripada uh, apa tu uh, rakyat Malaysia, uh, jumlah rakyat Malaysia. Jadi, tekanan saya kalau uh, disebutkan tadi uh, berjuta-juta di, di di dan saya fahamkan uh, sebanyak 25 juta uh, diperuntukkan oleh kerajaan untuk membantu uh, golongan OKU ini, Berapa ramai daripada 550,000 ini mendapat manfaat uh, khusus daripada 25 juta apa tu insentif yang yang telah pun dikeluarkan oleh kerajaan. Terima kasih. Terima kasih, terima kasih Yang Berhormat di atas soalan tambahan. sebenarnya negara kita sepatutnya dalam kajian mempunyai 15% penduduk OKU. Uh, tetapi setakat ini yang berdaftar dengan JKM hanya 567,435 orang. Uh, setakat ini di bawah uh, bantuan house penerima bantuan OKU dan pembelanjaan di mana di fasa 1 uh, di mana didapati seramai uh, uh, 87,910 orang iaitu yang mendapat manfaat di bawah uh, e elaun pekerja cacat ini telah menerima bantuan penjana ini. Melalui bantuan e ini juga untuk golongan OKU tidak bekerja seramai 75,000 orang, 722 orang telah mendapat manfaat dan bantuan kepada OKU terlantar ataupun pesakit kronik telah seramai dapat manfaat seramai 26,369 68 orang jumlah semua 190,000 orang uh, yang mana uh, daripada fasa satu ini kita dapat uh, lihat bagaimana kita telah membayar uh, kepada Jum, mereka ini dengan nilai yang uh, 185770 dan baki 1.29 juta ini akan dibayar pada 31 Ogos selewat-lewatnya insya-Allah. Terima kasih. Yang Terima kasih. soalan tambahan kedua. Kuasa tuan speaker. Ya, memandangkan uh, gulungan kurang upaya atau OKU ini turut menikmati manfaat daripada prihatin saya nak tanya berapa ramai dalam apa tu bantuan ini yang dimanfaatkan oleh uh, golongan OKU dan selain daripada itu adakah kerajaan bercadang untuk memperkenalkan pakej bantuan yang lebih menyeluruh dan fokus buat golongan OKU yang ini memandangkan mereka berdepan dengan kesukaran hidup yang lebih mencabar berbanding dengan kita semua. Umpamanya, pasca COVID-19, COVID, -19, COVID -19, sebagaimana kerajaan dapat memberi bantuan yang mesra OKU kepada gulungan OKU yang terkesan dengan kehidupan seharian atas komitmen perbelanjaan, pemakanan dan kesihatan mereka. Sila ya, Menteri Timbalan Menteri jawab, terima kasih. Terima Ya, terima kasih Yang Berhormat Libaran. Di bawah kementerian kita sentiasa prihatin di atas keperluan dan kita memahami tekanan hidup terutama yang dialami oleh golongan OKU. Sebab itulah di dalam bantuan penjana ini kita telah memberi bantuan sasaran kita kepada 190,000 iaitu 33.5% daripada jumlah keseluruhan OKU yang berdaftar di bawah JKM. Dan alhamdulillah setakat ini daripada peruntukan yang sedi sedia ada di bawah kementerian kita telah menyediakan pelbagai elaun dan peruntukan untuk membantu terutama elaun pekerja cacat elaun mereka UKU yang tidak bekerja termasuk juga bantuan penjagaan OKU yang terlantar dan pesakit kronik yang terlantar Jadi dengan pelbagai bantuan insentif yang telah disediakan di bawah JKM ini, kita mengharapkan insya-Allah dapat meringankan beban OKU atau terutama keluarga-keluarga yang berdepan dengan apa anak-anak mungkin berdepan memelihara anak-anak OKU, semoga dapat meringankan beban mereka insya-Allah. Ada ah, yang betul tak satu soalan lagi? Ah. Ah, terima kasih. Ya? Ah, saya soalan ni. Terima kasih kepada Ah, tumpasik pada Yang Berhormat Timbalan Menteri di atas uh, jawapan. Saya cuma ingin bertanya ringkas ni pada Disember 2019 Majlis Tindakan OKU Selangor telah menyampaikan 6 disolusi teras kepada KPWKM bagi melindungi kebajikan golongan uh, kelainan OKU ini. Soalan saya, uh, sejauh manakah komitmen KPWKM untuk melaksanakan undang-undang-undang uh, yang telah diketengahkan oleh MTOS ini. Terima kasih. Terima kasih yang berhormat Morbo. Kementerian sentiasa meneliti di atas pelbagai cadangan terutama berkaitan dengan penambahbaikan untuk memastikan golongan sasa di bawah Kementerian Wanita terus terjaga dan terpelihara. Dan setakat ini kita sedang meneliti beberapa orang undang-undang yang berkaitan dan insya Allah akan dikemukakan di masa kedatang insya Allah untuk perulusan. Silakan uh...